Anak kecil main api, debakan hatinya yang sepi. Kita melihat bahawa tujuan dan matlamat diadakan himpunan ini adalah untuk menyatakan hasrat, menyatakan pandangan dan menyatakan mungkin harapan daripada rakyat biasa berhubung dengan beberapa isu yang berlaku dalam negara kita ini. Saya kira ini bukan perhimpunan resis. Ini adalah perhimpunan kepentingan rakyat terbanyak yang merangkumi isu bahasa, isu tanah Melayu, isu agama Islam dan peristiwa-peristiwa yang berlaku di Malaysia sekarang ini. Jadi ia bukan satu himpunan yang berbentuk resis sama sekali. Dia himpunan hari ini dianjurkan oleh NGO, bukan oleh mana-mana parti politik, atas kepentingan umat Islam, atas kepentingan orang Melayu. Jadi tak kira latar belakang politik, PAS, DAP, saya tengok PKR, bersatu pun ada. Ini yang bercakap sekarang ini bersatu juga hadir dalam perhimpunan pada hari ini. Jadi saya kira tidak ada satu had ataupun halangan kepada mana-mana parti politik, ahli mereka untuk menyertai himpunan pada hari ini. Itu suasananya. Kita di dalam parlimen, kita menganggap janji 100 hari itu adalah janji tersilap. Mereka tersilap meletakkan target 100 hari. Sekarang ini sudah hampir 100 hari. Banyak perkara yang dijanjikan tidak dapat dilaksanakan. Mereka memberikan pelbagai alasan bahawa mereka terhalang dengan masalah-masalah yang ada. Tapi ini jelas janji mereka kepada rakyat. Jadi kita melihat bahawa janji ini hanya akan tinggal janji saja. Mereka akan mencari apa saja alasan untuk menjustifikasikan kenapa mereka tidak dapat laksanakan janji-janji 100 hari ini terutamanya. Hari ini kita menunjukkan solidariti bukan sahaja PAS atau UMNO, PKR atau Bersatu atau sebagainya. Dia bukan lagi badan-badan politik, tapi kita mahu menunjukkan kepada rakyat Malaysia bahawasanya kepentingan umat Melayu dan bangsa Islam ni, umat Islam ni lebih penting daripada segala-galanya. Kerana kita tahu agama persekutuan, agama rasmi persekutuan ialah agama Islam. Pemerintahan Malaysia baru ni kita nampak ia seolah-olah menidakkan keistimewaan yang telah termaktub dalam perlembagaan selama ini, yang kita telah bersetuju 61 tahun yang lepas. Jadi pada hari ini kita mahu menunjukkan kepada seluruh rakyat Malaysia, tak kira apa bangsa, bahawasanya kepentingan umat Melayu dan Islam itu melebihi kepentingan semuanya. Jadi hari ini adalah permulaan kita menunjukkan, tak kira dia PAS, dia UMNO ataupun mana-mana badan parti politik, tapi keutamaan kita ialah bangsa Melayu dan juga umat Islam. Kita menunjukkan solidariti kita bersama pada badan yang lain, termasuk NGO. Jadi perhimpunan pada hari ini merupakan signal kepada kerajaan sekarang bahawasanya selepas pemerintahan bertukar daripada kerajaan Barisan Nasional kepada kerajaan Pakatan Harapan, sekarang ni seolah-olah dia menidakkan keistimewaan orang-orang Melayu, bangsa-bangsa Islam. Kita tengok UEC dengan masalah UEC-nya lagi, dengan banyak perkara-perkara yang telah disentuh oleh masyarakat bukan Islam. Dan hari ini kita datang, kita tunjukkan solidariti. Ya, bahawasanya sekarang ini kita datang bukan untuk kepentingan kepentingan bangsa Melayu saja, tetapi sebagai rakyat yang majoriti bangsa Islam. Saya rasa ini merupakan salah satu signal kepada kerajaan pada hari ini bahawasanya kita mahu menunjukkan mereka telah melakukan sesuatu yang luar di bidang konteks Malaysia, dalam bidang perlembagaan dan sebagainya. Sebab itu saya kata, kita jangan jadikan Jews of the East, maksudnya Yahudi di Asia. Kalau kita jangan cerita pasal orang Yahudi, kita bila bertanya soal Holocaust, kita ini rasis. Seperti juga di Malaysia, bahawasanya bila kita bercakap soal Melayu, kita rasis. Tak. Sebab bahasa orang Melayu ini merupakan majoriti. Dan kena ingat sejarah bahawa satu ketika kita pernah, tanah kita pernah dipanggil Kepulauan Tanah Melayu, Malay Archipelago. Jadi pada asasnya ini merupakan tanah Melayu. Jadi kalau soal rasis itu, ini bukan rasis. Kita bukan rasis, tapi kita nak mempertahankan apa yang kita dah bersetuju selama ini.
kalau kita dah bersetuju bahawa China dan India ini menjadi salah satu kita konsep jus soli satu ketika, kita bersetuju China dan India menjadi rakyat Malaysia. Jadi mereka perlu bersetuju bahawa orang Islam dan bangsa Melayu merupakan majoriti di rakyat Malaysia dan mempunyai yang juga merupakan tuan di tanah Malaysia ini. Itu sebenarnya.